Saya ingin mengucapkan selamat menyambut ulang tahun kemerdekaan kita yang ke-57. Di sini lahirnya sebuah cinta. Kita buktikan cinta, kasih dan sayang kita kepada negara yang tercinta ini. Mari sama kita pertahankan kemerdekaan ini, keamanan kita, kemakmuran kita. Dan kita gerakkan negara ini untuk kemajuan masa depan kita bersama. Di sini lahirnya sebuah cinta. Selamat Hari Merdeka, dan kita kekal merdeka, dan kita pertahankan walaupun satu inci tanah Malaysia ini tidak boleh diberi ataupun dicerobohi mana-mana pihak daripada luar. Assalamualaikum warga Malaysia, saya Amir Mahmud Razak daripada MRT Corporation ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Merdeka dan juga selamat menyambut Hari Malaysia yang akan tiba gelak. Bagi kami di MRT Corp, kami percaya bahawa kita perlu semai perpaduan hargai kemerdekaan dan cintai Malaysia. Selamat Hari Merdeka sekali lagi.